Ini kayu aja. 4 1 5. Oh, mantap. Oh, bye bye. Aduh. Bye bye, Sud. Cepu kecil. Satu malam. Fuh, kau buka cepu tu. Coklat tu. Tu beradik dengan ya boron tu. Lain kelah. Ya boron dah. Tu mula besar di ketang tu. Sama aja pisang. Ini sesi daman nih. Saya ikan sangkut terus. Ah, saya sidaman. Merah tim, merah tim. Cepat sikit kamu. Merah tim. Lain macam lah merah. Tarsut, tarsut. Sini ada tarik kaca-kaca sud. Umpan saya ni, mana? Oh, kamu tahu umpan saya tu? Oh? Tidak, umpan saya habis. Kena cas segini. Mana mau pakai umpan busuk tu? Ah, merah tu is. Merah tu, strawberry. Strawberry is. Hui, mantap is. Okay. Boleh ketuk-ketuk dasar ni. Boleh main ketuk dasar. Bottom ke tu ni? Hey, bottom ke? Tak ada bawah tu. Merah tu is. Ha, mantap is. Ada kiss ini malam. Ada. Turun. Ada. Sambil video ni. Turun. Sambil video. Belah ni sikit saya lah. Menjak sekian lama kesepian eh. Ada menjerit sikit. Oh. Ha? 2.5 lah. Apa? Main rod macam ni. Juga. Kawan dah mula menunjukkan tarik. Siapa tim? Dia belum naik ikan dia tim. Kawan dah sini tu. Talang. Tersut. Kacak lu kepau dah. Yang mulai. Okey. Ya. Ini. Mama muda. Tadi dah diam. Ya. Salah lama. Tapi kau. Bekat orang bersabar. Ikan merah rapatnya. Strawberry pakai kau. Nah itu. Ha, pakai kau. Ha tu jangan nampak dah. Nampak dah, nampak. P dah setengah air. Nampak dah. Hui. Tak is merah tu is. Merah kan? Kan putih. Ah, putih. Putih. Sakai. Oi, tinggi ye. Boron tu. Bor. Si putih. Kalau pia tu. Taruan. Kan aku orang tak si. Putih. Hu, mantap. Hui, putih ya. Ebek. Nanti. Kau eh tu kau. Ha ya. Ebek pasang bottom. Ha. Ya betul. Oi oi. Oh, ebek pakai bottom guys.
Mantap. Itulah rezeki tak salah alamat. Hei. Mama muda. Ya saya lebek guna bottom ah. Aduh. Hey, makan botol. Aku tadi sudah kata-kata aku. Iya, tadi kata-kata. Kamu saya yes. Saya yes. Ikut. Ya, kawan. Ya, ni. Makan merah. Oh, tengah makan tu. Jangan kasih lepas tu. Sekali lepas. Lepas lari terus. Okey. Alhamdulillah. Cepat lagi. Ang. Ah, ada senyap. Wah, tu dia. Pisau. Pisau, pisau, pisau. Hari tak tahu. Ah, golong, tak ada lagi. Okey. Tumpul lah pisau lah. Mantap. Start keji. Come on pull, start kedua pull. Pull, start macam pull. Tak lah. Dia akan motong lagi oh. Pull. Oi. Eh, okey, ada sudah ke pull. Hey. Si on video dekah? On. On ah. On. Oi. Okey, pretty yeah. Merah. Bottom kah? Ya, bang is. Bottom, hantam tadi. Jadi kah? Tun. Okey. Angkat terus. Okay, buka terus, boleh turun. Mantap. Benzi merah. Petang. Alhamdulillah. Aduh. Jangan kasih lepas. Kalau lepas dia lari. Aduh. Okey, kacap pul. Merah jangan kasih lepas. Paham sunyi nak depan ya. Okay. Oh, ayo lagi. Okey. Sorry. Ambil kan saya. Ambil ya. Okey. Nah. Kelola. Tengok itu besok. Saya tolong kamu. Oh. Okey. Nampak ikan pada oh, dia. Ha? Kilek. Wih, lepas. Lepas, jangan kasi lepas. Buka. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur. Mereka makan petang mereka tu. Syukur. Letakkan. Nampak dulu. Nampak pun. Okey, nampak sudah. Alhamdulillah. Okey, mantap. Wah, tu aku sumpah ni. Dia umpan tim macam oh. Jahit lah umpan. Hehehe.
Panada, panada. Okay. Hati umpan senang pokok. Nasib ada umpan last point ya. Umpan last point. Banyak pun merah dia agak sedar bangun ni. Mungkinnya belum makan ke tadi. Naik dulu. Naik. Kecil ya apa makan. Okey, yang enggak mata bunga. Okey, hilang. Ah, kacak. Ah, alhamdulillah. Kena lagi. Ah, gila. Ya si makan tiga ekor berat nah gitu. Oh. Come on. Kecil ya. Cepat. Janji merah naik. Merah sampai ad. Sulit. Kan. Bukan. Mangan. Mangan. Sakai. Apa boleh ngalengah lagi, Tim? Tunggu. Yang mau makan tu, Tim. Kalau dia ada kata dia lari tu, tidak mau lagi dia balik tu. Kan, 2 ekor tu kali. 5 ekor. 4 yang mata, dia jadi 5. Okey, alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah. Okay. Kena tali sapat. Tim. Jadi jauh. Ya. Yeah. Okay, teman. Kacak ni bang. Kawanan merah. Tekan dulu. Mana? Kita kiri tenggiri paling besar. Tim kapuk pun si banyak cakap. Banyak kau. Kau kategori tercorat. Kategori sapu. Ini anjay ya. Wati ya. Wati. Player. Okey. Lama yang pun jarak oh makan bukan pusing keliling kena dah okey ya okey kena lipit kan buang ya, kau kumpul pan aku ya pan ha dah kumpulnya tu apa ya apa kan oh ada tali oh sihat mana ada tali ya kita ambil kat buang.